PC. Dan salah laku ini dilaporkan ketika berlakunya persidangan Asia Pacific Economic Cooperation APEC di Honolulu, dan tuntutan yang dibuat itu melebihi daripada perbelanjaan sebenar. Maka penjelasan yang saya perlukan ialah apakah status pegawai-pegawai yang terlibat, di mana dua pegawai Wisma Putra yang terlibat, dan apakah tindakan yang akan diambil oleh pihak kementerian terhadap kedua-dua pegawai yang telah melakukan tuntutan palsu berkenaan. Terima kasih. Tuan Ketua, masalah dua pegawai kita yang seperti yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat tadi, sebenarnya ini bukanlah masalah Wisma Putra. Ini adalah tindakan yang diambil oleh SPRM, satu agensi yang lain terhadap pegawai-pegawai kita, seperti yang berlaku terhadap pegawai lain kalau didapati melakukan kesalahan. Oleh kerana beliau sedang disiasat, maka saya tidak patut menjawabnya di sini. Walau bagaimanapun, insyaAllah kita rasa SPRM akan menjalankan tugas mereka yang terbaik mungkin, dan Wisma Putra mengharapkan supaya perkara ini tidak lagi timbul di mana-mana kalau ianya benar berlaku. Terima kasih. Ibu Barat. Terima kasih Datuk Speaker. Soalan tambahan. Boleh saya dapat tahu siapa yang membiayai kos peguaman officer yang kena tuduh sekarang di Sweden dan kosnya, dan apakah kita telah pelajari dari insiden tersebut untuk memperbaiki proses kedutaan kita? Seperti yang saya katakan tadi, bahawa ini masalah pegawai tourism yang tidak mempunyai immunity sebagai seorang pegawai yang diberikan taraf diplomatik. Maka sebab itu pengajaran kita tentang perkara ini berbeza. Sama ada pegawai yang diambil tindakan ini adalah sama ada mereka pegawai diplomatik ataupun tidak. Maka oleh kerana ianya berlaku di Sweden, Sweden mempunyai satu perundangan di mana kalau pegawai ini disalah dalam bab yang sama under the penal code, mengikut peraturan yang ada di Sweden, dia diberikan peguam melalui kerajaan Sweden sendiri. Maka kosnya ditanggung oleh pegawai Sweden. Jadi tidak timbul. Kalau ianya pegawai yang mempunyai taraf diplomatik, maka berbeza tindakan kita terhadap masalah yang timbul seperti yang berlaku dengan Encik Azizul tadi. Terima kasih. Sejumpa dengan Tuan Wong Ling Biu. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan saya, soalan Yang Dipertua. Ya, sila Yang Menteri. Terima kasih Yang Berhormat dan Yang Tuan Yang Dipertua. Untuk makluman ahli Yang Berhormat, pembinaan lorong memotong ataupun overtaking lane dengan izin di Jalan Pen Borneo dilaksanakan di laluan jalan yang sedia ada. Tujuan lorong memotong ini dibina ialah untuk memberi keselesaan pemanduan kepada pengguna, khususnya di laluan berbukit dan juga seleko. Pembinaan lorong memotong ini diharap dapat mengurangkan risiko berlaku kemalangan, di samping dapat menjimatkan masa perjalanan di sepanjang jalan Pen Borneo. Untuk makluman Dewan Yang Mulia ini, Kementerian Kerja Raya setakat ini telah mengenalpasti keperluan untuk membina 95 lorong memotong di seluruh jalan Pen Borneo. Daripada jumlah tersebut, 17 projek membina lorong memotong telah dan sedang dibina, iaitu 10 di Sarawak dan 7 lokasi lagi di Sabah. Setakat ini 5 lokasi lorong memotong di Sarawak dan 5 lokasi di Sabah telah disiapkan. Untuk tempoh jangka masa panjang, kerajaan akan menaik taraf keseluruhan jalan Pen Borneo sedia ada kepada laluan dual carriageway dengan izin secara berperingkat sehingga tahun 2025. Oleh itu, projek lorong memotong yang telah dan sedang akan dibina ini akan diserap sebagai sebahagian daripada skop pembinaan laluan dual carriageway berkenaan. Terima kasih. Yang Masa Reke. Terima kasih Datuk Yang Dipertua, terima kasih Bapak Datuk Pendri. Saya mau tanya Bapak Menteri, adakah jumlah peruntukan dalam bajet bagi tahun ini sebanyak 500 juta ringgit semua digunakan untuk pembinaan lorong memotong? Kalau tidak,
Berapakah peruntukan yang telah diluluskan oleh kerajaan pusat untuk membina lorong memotong pada Pemponia Highway? Yang kedua, memandangkan menaik taraf Pemponia Highway memerlukan peruntukan 23 bilion ringgit seperti mana yang diangkakan oleh kerajaan, yang mungkin memerlukan berpuluh-puluh tahun untuk siapkan penaik tarafan Pemponia Highway. Adakah kerajaan pusat berniat untuk menambahkan jumlah peruntukan bagi setiap tahun? Minta jawapan dari YB Menteri. Terima kasih. Untuk makluman yang berhormat, daripada Seri K, 500 juta hanyalah peruntukan yang diluluskan sebagai tambahan, di mana 100 juta adalah untuk projek sambungan dan 400 juta lagi adalah untuk 6 projek baru, iaitu menaik taraf Jalan Sibu Bintulu, menaik taraf Jalan Batu 10 ke Batu 15, Jalan Kuching Serian, dan juga naik taraf jalan daripada Dongongon ke Simpang Jalan Papa Spur, pakej 2 dan 3. Naik taraf Jalan Kepayan dari Jambatan Petagas menghala ke persimpangan Lok Kawi Fasa 1C. Dan seterusnya ialah untuk pembaikan cerun-cerun Jalan Kota Kinabalu Sendakan di sepanjang Jalan Persekutuan 22 di Sabah. Dan selebihnya 645 juta adalah keseluruhan untuk 95 lorong memotong di Sarawak. Manakala Sabah akan mengemukakan maklumat terperinci berkaitan dengan lorong-lorong memotong yang masih kita tunggu untuk dilaksanakan sepanjang 2014 ini sehinggalah 2016. Jadi inilah sebahagian daripada peruntukan yang telah diluluskan. Maknanya covering keseluruhan untuk diluluskan ialah 1.282 bilion untuk 6 projek yang saya katakan tadi. Terima kasih. Kotak Semarahan. Terima kasih Datuk Speaker. Soalan tambahan saya setelah terima kasih terhadap jawapan daripada Menteri Jabatan Kerajaan Raya tadi, dan kita ingin nak mengetahui ya, memandangkan peningkatan kadar kemalangan di Jalan Pemponia, apakah perancangan kerajaan untuk memastikan pembinaan lorong-lorong memotong di Pemponia dipercepatkan pelaksanaannya? Ya, terima kasih Yang Berhormat Semarahan. Untuk makluman ahli-ahli Yang Berhormat, untuk lorong memotong ini saja kita menentukan keutamaan pelaksanaannya berdasarkan pertama sekali kawasan kemalangan ataupun black spot yang telah dikenal pasti, kedua untuk laluan mendaki, dan yang ketiga laluan yang dikenal pasti mempunyai banyak kenderaan berat, dan dengan prioriti itulah kita tentukan keutamaan projek-projek yang dilaksanakan. Untuk tahun 2014 saja kita dah kenal pasti di Sarawak saja ada 14 jalan laluan memotong, iaitu pertama Jalan Lubuk Antu dan Betong iaitu di kawasan Pais, dan juga Jalan Lubuk Antu Betong kawasan Memaloi, Jalan Lubuk Antu dan Betong kilometer 320, Lubuk Antu Betong kawasan Estaban, dan juga Jalan Sri Aman Lubuk Antu di antara Temeduk Junction and Batu Lintang. Seterusnya iaitu di Jalan Betong Sari K di antara Sebangkoi dan Jaka, Jalan Betong Sari K, Jalan Sibu Bintulu di antara Sungai Pasai dan juga Batang Oya, Jalan Bintulu Tatau iaitu sebelum Batang Tatau Bridge, Jalan Bintulu Tatau, Batang Tatau Bridge dan Bintulu Airport, Jalan Serian Sri Aman iaitu di antara gedung persimpangan gedung dan Balai Ringin, Jalan Serian Sri Aman di antara Bukit Menggunan dan Temuduk, dan juga Jalan Sari K Julau di antara Bulat dan Julau Junction, dan seterusnya menyambung di antara Bintulu dan Miri. Ini jalan-jalan dikenal pasti kerap berlaku kemalangan dan juga banyak bukit untuk disediakan kemudahan memotong, dan seterusnya jalan-jalan yang banyak kenderaan berat. Manakala secara umumnya laluan mendaki
atau yang kita bina ialah di setiap 8 km di antara panjang jalan lorong mendaki, kebiasaannya antara 1.5 km ke 2.5 km. Terima kasih, Tuan Tuan. Pertanyaannya. Terima kasih, Dato' Speaker. Terlebih dahulu, rakyat Sabah, di Sabah, terutama sekali Petatan, Papas, Pitang, Beaufort. Terima kasih kepada Kerajaan Persekutuan kerana Perdana Menteri telah mengumumkan iaitu penaik tarafan Pan Borneo Highway ini akan dilaksanakan fasa demi fasa. Jadi kita melihat pelaksanaan itu sedang dilaksanakan, dan saya rasa inilah satu daripada rasa terima kasih bagi pihak kepada rakyat, terima kasih kepada Kerajaan Barisan Nasional. Bukan macam daripada pembangkang ni, dia waktu pilihan raya dia janji juga, Dato' Speaker, tapi tiada dilaksanakan di Negeri Selangor, tak pernah dijanjikan. Jadi inilah satu-satunya Kerajaan Barisan Nasional yang membuktikan kepada rakyat, yang menunaikan janji-janji itu, janji ditepati. Tak ada. Kita punya jalan Sabah petataan, ada yang soalan juga. Ya. Jadi soalan dia minta jelasan sikit, Dato' Menteri. Nama Pan Borneo ni agak besar sekali. Ya, Pan Borneo. Tetapi kita juga melihat di mana keutamaan. Ada tempat-tempat yang perlu di shortcut, yang seperti mana yang soalan daripada Kota Semarang itu betul. Mengelakkan daripada kemalangan, kesesakan jalan dan sebagainya. Jadi ada perkara yang disebut kalau elementary daripada Petagas tu, daripada KKIA tu Kota Keramau, yang mana jalannya tidak ada choice apa ni, untuk shortcut ataupun mengelakkan daripada kesesakan. Memang sekarang ni ada kesesakan, tapi yang alignment sekarang ni memang terpaksa dengan along the landasan kereta api. Jadi persoalan dia banyak persimpangan-persimpangan itu kepada kawasan perkampungan, kawasan perindustrian, kawasan komersial, kawasan perkampungan dan perumahan. Jadi sekiranya ini diperbesarkan, maka terpaksalah Pan Borneo Highway ini memagar supaya dilimitkan, dihadkan keluar masuk daripada Betan. Highway itu. Lama sangat dan masuk banyak TV, lagi traffic light ini. Ya, bolehkah ada kementerian untuk melihat perkara ini dapat dikurangkan jalannya? Terima kasih Yang Berhormat Putatan yang sentiasa mengambil berat kawasan beliau dan juga di Malaysia amnya. Dan sememangnya itu yang kita lakukan. Saya sendiri dah melawat kawasan tersebut dan kita akan sentiasa berbincang dengan kerajaan negeri sebab pembesaran jalan, untuk membuat jalan dan juga persimpangan, sama ada persimpangan bertingkat mahupun laluan untuk khusus untuk motosikal, jejambat dan sebagainya yang boleh digunakan supaya dapat mengurangkan laluan traffic light dan sebagainya, akan terus kita lakukan berbincang dengan peringkat kerajaan negeri dan membuat kajian traffic study yang perlu dilakukan di kawasan tersebut. Sebab saya memahami bahawa kawasan sepanjang Kota Kinabalu ke Putatan dan terus ke Papar dan sebagainya ada kawasan yang pesat membangun dan laluan trafik agak pesat. Tapi untuk pembesaran jalan kita memerlukan tanah, dan tanah memerlukan kerjasama daripada kerajaan negeri. Dan juga bila kita mengambil tanah, ianya merupakan sesuatu yang sensitif sebab kita perlu berbincang dengan pemilik tanah, dan perbincangan ini memerlukan perancangan yang agak teliti supaya ianya tidak menjejaskan kependudukan pemilikan tanah itu sendiri dan sebagainya. Sebab itulah ianya diperlukan perancangan yang agak teliti, dan kita akan mengambil maklum apa yang dicadangkan, disarankan oleh Muhammad Putatan untuk memastikan bahawa keselesaan pengguna ataupun kesiasan rakyat di jalan raya memang diberi tumpuan oleh kerajaan. Sebab itu Yang Amat Berhormat Perdana Menteri telah mengarahkan kementerian kami untuk memberi fokus memastikan pelaksanaan Pan Borneo ini dapat dipercepatkan
dijalankan dengan sebaik-baik mungkin. Dan itulah komitmen kita kepada rakyat Sabah dan Sarawak khususnya. Terima kasih. Yang Muhammad Tuaran tidak berada di Dewan pada ketika ini. Untuk soalan nombor 3, seterusnya saya menjemput Yang Muhammad Puan Tio Niching. Terima kasih Datuk Speaker. Soalan saya nombor 4. Ya, sila Yang Mohd Menteri. Tuan Yang Dipertua, saya mohon izin untuk menjawab soalan GST ini bersekali dengan soalan-soalan daripada ahli-ahli yang berhormat Bandar Tun Razak 20 Mac, Labis 24 Mac dan 8 April, YB Tanjung 25 Mac, YB Pandan 26 Mac dan 31 Mac dan YB Kuala Selangor pada 27 Mac. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, bilangan pengusaha restoran yang mengutip GST dijangka sebanyak 15,542 buah apabila GST dilaksanakan, berbanding semasa cukai perkhidmatan di 4,357 buah restoran. Tuan Yang Dipertua, GST atau CBP, cukai barang dan perkhidmatan, merupakan salah satu langkah kerajaan dalam menyusun semula struktur percukaian negara supaya lebih telus, cekap dan mesra peniaga. Langkah ini adalah juga selaras dengan usaha kerajaan untuk memperkukuhkan kedudukan fiskal negara demi kesejahteraan rakyat. GST bukan merupakan cukai baru, tetapi menggantikan cukai jualan dan cukai perkhidmatan sedia ada. Kerajaan mendapati terdapat kelemahan dalam sistem cukai jualan dan cukai perkhidmatan yang perlu diatasi, seperti kesan cukai berganda di mana pengguna sekarang terpaksa membayar harga yang lebih tinggi dan isu pemindahan harga yang memberi kesan kepada kutipan hasil. Oleh itu, pelaksanaan GST mampu mengatasi kesan negatif kepada negara dan pengguna. GST dijangka memberi kesan sementara kepada indeks harga pengguna hanya pada kadar sebanyak 1.8%. Bagi memastikan kepentingan semua lapisan masyarakat diambil kira, GST akan dikecualikan bagi kategori barangan keperluan asas yang akan dikenakan pada kadar sifar, manakala perkhidmatan asas seperti kesihatan, pendidikan, pengangkutan awam, tol dan rumah kediaman sebagai dikecualikan. Berdasarkan kajian yang dibuat oleh Jabatan Kastam Diraja Malaysia, golongan berpendapatan RM1,000 dan ke bawah membelanjakan lebih 33.4% daripada pendapatan mereka ke atas makanan dan minuman, manakala 31.4% lagi bagi perumahan, air, elektrik dan bahan api. Dengan jumlah 64.8% ini, hampir kesemua barangan dan perkhidmatan untuk mereka yang berpendapatan rendah akan dikecualikan daripada GST. Bagi meringankan beban rakyat, kerajaan akan menyediakan pakej bantuan berikut pada golongan berpendapatan rendah dan sederhana. Pertama, bantuan tunai secara one-off berjumlah RM300 kepada penerima BRIM bagi tahun 2015. Jika pada tahun 2015 BRIM-nya RM700, berarti ditambah RM300 menjadi RM1,000 BRIM pada tahun 2015, dan angka yang sebenar akan diumumkan. Yang kedua, kadar cukai pendapatan persendirian dikurangkan di antara 1% sehingga 3% bagi semua kumpulan pendapatan bercukai. Bagi mengatasi kenaikan harga oleh peniaga, kerajaan telah menguatkuasakan Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan pada 1 April 2011. Dengan adanya akta ini yang dipertanggungjawabkan kepada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan, pihak KPDNKK sedang mengambil langkah bagi memperkukuhkan unit penguatkuasaannya untuk memastikan peniaga tidak akan menaikkan harga dengan sewenang-wenang. Bagi membantu pengguna mengetahui harga barangan dan perkhidmatan, kerajaan akan menyediakan panduan pengguna atau shopper's guide dengan izin sebagai maklumat kepada perubahan harga sebelum GST dilaksanakan. Kerajaan juga akan memberi pelbagai bantuan sokongan kepada peniaga setelah mengambil kira kos persediaan yang perlu ditanggung oleh mereka, seperti kos menyediakan perisian perakaunan dan kos memfailkan borang cukai.
Di samping itu, mereka perlu mendaftar dengan Jabatan Kastam Diraja Malaysia untuk membolehkan mereka menuntut kembali GST yang dibayar atas input perniagaan. Program kesedaran dan latihan GST telah dijalankan semenjak tahun 2010 lagi kepada tiga golongan sasaran iaitu pengguna, peniaga dan jabatan kerajaan. Program penerangan GST kepada pelajar-pelajar sekolah, IPTA, IPTS, penduduk kampung juga turut dilaksanakan. Sehingga 28 Februari 2014, sebanyak 4,967 program telah dijalankan dan dihadiri oleh 271,288 orang. Bagi golongan peniaga yang merupakan kumpulan kritikal dalam pelaksanaan GST, kerajaan telah merangka dan sedang jalankan program-program taklimat dan latihan melalui tiga kaedah, iaitu sama ada dianjurkan sendiri oleh pihak kerajaan atau pihak swasta ataupun secara bersama oleh kerajaan dan pihak swasta. Tuan Yang Pertua, yang akhir ialah perbelanjaan yang telah dan akan dilakukan oleh kerajaan. Pertama, RM98 juta bagi sistem pengkomputeran GST yang telah pun siap dibangunkan oleh Jabatan Kastam Diraja Malaysia. Kedua, RM150 juta penyediaan perisian perakaunan bersubsidi kepada syarikat kecil dan sederhana PKS SME yang sedang diurus oleh Jabatan Kastam. Perisian ini akan dikendalikan oleh 55 syarikat yang dipilih oleh Jabatan Kastam. Ketiga, RM100 juta bagi geran latihan kursus penerangan kepada peniaga yang diuruskan oleh Kementerian Kewangan. Dan yang keempat, RM17 juta bagi program publicity melalui pelbagai saluran media seperti di akhbar arus perdana, televisyen, radio, billboard, melalui media sosial, blogspot, laman web, Twitter, Facebook yang diurus oleh Kementerian Kewangan. Berkenaan kos pelaksanaan GST di negara-negara lain, kos sebenar yang berbangkit adalah berbeza dan mereka tidak mendedahkan melalui terbitan rasmi. Terima kasih. Yang amat kulai. Terima kasih Datuk Speaker. Soalan tambahan saya, terima kasihlah jawapan panjang lebar daripada Timbalan Menteri. Saya rasa jawapan Timbalan Menteri telah menggesarkan bahawa selepaslah GST dilaksanakan, jadi untuk rakyat jelata pergi luar makan di restoran, kosnya akan menjadi semakin tinggi kerana sekarang yang mengenakan ini cukai perkhidmatan hanyalah 4,000 buah restoran, tetapi selepas GST dilaksanakan adalah sebanyak 15,000 buah restoran yang mengikuti ini GST. Selain daripada itu, mungkinlah Menteri akan cakap kita masih bolehlah pergi ke Mamak Store untuk makan, tetapi sebenarnya bil elektrik untuklah Mamak Store juga akan meningkat, jadi kosnya untuk kita pergi luar untuk makan mestilah akan meningkat. Jadi saya nak tanya di sini, adakah kementerian ini buat satu kajian sekiranya untuk kita orang jelata, rakyat jelata, kita pergi luar untuk makan, kosnya semakin tinggi, maksudnya untuk orang yang tak mampu, kita akan kurangkan bilangan ataupun kelakaran untuk kita keluar untuk makan di luar. Jadi apa itu kesan dan impact kepada kegiatan ekonomi di negara kita sekiranya orang yang buat bayaran di luar atau pergi makan di luar semakin kurang? Itu mesti ada satu kesan terhadap kegiatan aktiviti dan juga kepada perniagaan restoran-restoran ini dan selainnya. Jadi mintalah satu penjelasan daripada Timbalan Menteri. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Kesan kepada ekonomi secara keseluruhan apabila GST dilaksanakan. Yang pertama, oleh kerana segala barangan yang diekspor tidak dikenakan GST, maka ekspor kita akan bertambah dan jumlah pertambahan adalah sekitar 0.5% positif. Kesan pada KDNK, keluaran dalam negara kasar negara, meningkat 0.3%. Kita telah melaksanakan impak GST kepada ekonomi. Pertanian, pemburuan, perhutanan minus 0.5%. Perikanan bertambah 1.7%. Pelombongan, perkuarian bertambah 0.5%. Perkilangan tambah 0.2%. Elektrik, gas dan air tambah 0.9%. Kesan positif kepada sektor pembinaan 0.5%. Pemborongan dan peruncitan bertambah 0.5%. Hotel dan restoran yang Ibu Hormat tanyakan tadi bertambah 0.9%. Pengangkutan, penyimpanan, komunikasi tambah 0.4%. Perantaraan keuangan minus 0.1%. Hartanah, penyewaan, aktiviti perniagaan tambah 0.8%.
pentadbiran awam pertahanan tambah 0.2%, pendidikan minus 0.1%, kesihatan kerja sosial tambah 0.5%, perkhidmatan sosial persendirian lain 0.7%, isi rumah persendirian dengan orang bekerja tambah 1.5%, purata KDNK akan bertambah 0.3% apabila GST dilaksanakan, dan ini adalah rumusan berkesan ekonomi bertambah positif apabila GST dilaksanakan. Terima kasih. Kepala Batas. Ya. Terima kasih Tuan Dato' dan terima kasih pada Yang Berhormat Timbalan Menteri atas jawapan sebentar tadi. Soalan susulan saya daripada apa yang telah dibangkitkan oleh Keluang tadi, dalam pelaksanaan GST ini yang merupakan struktur pencukaian negara yang akan menjadikan a new revenue center kepada pihak kerajaan secara efisien, apakah Kementerian Kewangan juga membuat persediaan dalam kita mengimbangi untuk mendapat a new revenue center ini, apakah diimbangi dengan satu sistem untuk melihat ada sistem yang akan mitigate the possible leakages ataupun amalan-amalan yang dianggap sebagai fraud, penipuan? Kerana dalam kebanyakan negara, terutamanya negara-negara di bawah OECD yang telah mengamalkan GST ini, terdapat permasalahan yang ada kaitan dengan fraud, terutamanya di negara-negara European. Dilaporkan jumlah kumulatif bilion yang tak dapat dikutip disebabkan beberapa perkara yang berlaku dalam fraud, antaranya inflated refund claims, underreported sales, fictitious trading dan domestic sales yang disguised as export. Dan ini mungkin akan menjadi counterproductive kepada pengenalan GST. Jadi soalan saya, apakah Kementerian Kewangan mempunyai sistem yang selain daripada persediaan yang dibuat dan yang dimaklumkan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri tadi untuk mitigate the possible leakages selepas ia dilaksanakan? Terima kasih. Terima kasih. Baru-baru ini ISIS telah melaksanakan suatu forum GST peringkat nasional. Antara yang hadir ialah pihak Singapura dan juga pihak United Kingdom. Dimaklumkan di sini bahawa Singapura telah melaksanakan GST pada tahun 1994 dan kadar sekarang ialah 7%, dan United Kingdom telah melaksanakan VAT yang serupa dengan GST sejak tahun 1974 lagi, dan kadar VAT-nya ialah 20%. Pihak United Kingdom, Custom Diraja United Kingdom memberitahu dalam seminar itu, sebagaimana yang Berhormat Kepala Batas maklumkan, bahawa memang ada kejadian penipuan apabila GST dilaksanakan, dan mereka dan kita Custom telah mengetahui tentang perkara ini beberapa tahun yang lalu lagi apabila kita telah menyediakan segala sistem mengenai GST, dan kita amat yakin segala perkara yang kita telah pelajari daripada negara-negara yang telah melaksanakan, 160 buah negara telah melaksanakan GST ataupun 83% pada negara dalam dunia telah melaksanakan GST. Dan kita dalam sistem MyGST software yang kita adakan sekarang ini, ada mekanisme untuk mengambil kira risk ataupun risiko, termasuklah penipuan-penipuan, dan program audit bersama dengan lembaga hasil dalam negeri untuk mengelak penipuan-penipuan ini juga kita laksanakan. Dan tujuan GST itu sendiri adalah untuk mengurangkan apa yang dipanggil sebagai the black economy ataupun underground economy, dan segalanya ini boleh membantu secara keseluruhan menambahkan pendapatan negara. Yang Berhormat Kepala Batas juga menyebut tentang kebergantungan hasil. Saya ingin maklumkan di sini, antara tujuan kita mengadakan GST ini kerana hasil negara pada saat dan ketika ini 56.4% adalah bergantung pada cukai pendapatan, sama ada cukai pendapatan syarikat atau cukai pendapatan individu. Terlalu bergantung pada cukai pendapatan ini kurang baik untuk ekonomi negara. Dan satu lagi, 32.6% hasil negara kita ini bergantung juga kepada hasil petroleum. Ini juga tidak baik untuk ekonomi pada jangka masa panjang. Itu juga antara sebab kenapa kita melaksanakan GST. Terima kasih.
Jemput Tuan Muhammad Datuk Ahmad Fauzi bin Jahari. Bismillahirrahmanirrahim. Yang dipertua, saya ingin mengambil kesempatan di sini untuk mengucapkan selamat datang kepada rakyat setia Terengganu dan Jabi. Soalan saya nombor 5. Ya, sila Yang Menteri. Datuk Yang Dipertua, untuk makluman Ahli Yang Berhormat, penajaan beasiswa Jabatan Pemerintah Awam adalah berasaskan kepada unjuran keperluan guna tenaga dalam pelbagai bidang yang diperlukan oleh pemerintah awam dan negara. Penajaan bagi bidang pengajian sains dengan pendidikan adalah di bawah tajaan Kementerian Pendidikan Malaysia, manakala penajaan bagi bidang kejururawatan adalah di bawah tajaan Kementerian Kesihatan Malaysia. Saya akan memberi jawapan bertulis setelah menerima maklumat dari Kementerian Kesihatan Malaysia dan Kementerian Pendidikan Malaysia pada hari ini juga. Mengenai kad diskaun siswa satu Malaysia, ia telah diwujudkan dengan objektif untuk membantu mengurangkan perbelanjaan para pelajar institusi pengajian tinggi di seluruh negara. Saya yakini sebanyak 1,577,279 kad siswa satu Malaysia telah dikeluarkan kepada pelajar yang berdaftar di 875 IPT awam dan swasta di seluruh negara. Selain itu, menerusi penambahbaikan inisiatif berkenaan pada tahun 2013, kad siswa satu Malaysia juga diagihkan kepada para pelajar Malaysia yang menyambung pelajaran di IPT di luar negara. Dapatan kajian oleh Universiti Putra Malaysia yang dijalankan pada tahun 2013 mendapati para pelajar IPT memberikan tahap persepsi yang baik dan berpuas hati kepada inisiatif kad siswa satu Malaysia. Di samping itu, KPDN KK turut mendapat respon yang positif dari rakan dagang yang terlibat berdasarkan kepada penggunaan kad siswa satu Malaysia di premis-premis perniagaan dan peningkatan jualan di antara 2% sehingga 10%. Sehingga Februari 2014, 419 rakan dagang telah menyertai inisiatif ini secara corporate social responsibility dengan 13 segmen bidang perniagaan yang ditawarkan. Bilangan ini akan bertambah dari masa ke semasa dengan kerjasama pihak swasta yang prihatin. Ini membuktikan inisiatif ini bahawa kad siswa satu Malaysia masih efektif. Yang Berhormat mungkin bertanya, apakah segmen bidang perniagaan yang ditawarkan, iaitu 13 yang disebutkan tadi, yang terdiri daripada buku dan alat tulis, pakaian dan kelengkapan sukan, klinik kesihatan, optometri, cermin mata, penginapan, pengangkutan, makanan, minuman, pusat rawatan kecantikan, produk IT, otomotif, peruncitan, sukan dan juga rekreasi, pembelajaran, percetakan, cenderamata dan juga lain-lain. Terima kasih. Yang Mas Setia Wangsa. Yang Dipertua, terima kasih kepada jawapan yang diberikan. Yang Dipertua, pada tahun 2012 terdapat 8,502 jururawat asing berkhidmat sama ada di hospital swasta atau awam. Jururawat ini contohnya datang daripada Singapura sebanyak 512, Saudi Arabia 369, India, Filipina dan lain-lain negara. Tetapi dalam masa yang sama pada tahun 2012 terdapat 8,000 lambakan ataupun jururawat yang tidak mendapat pekerjaan. Saya cukup yakin bahawa jumlah jururawat asing di dalam negara kita ini sekarang sudah bertambah, begitu juga tambahan kepada jururawat yang masih menganggur. Soalan saya, apakah langkah-langkah yang sedang dan telah diambil oleh kerajaan dan hospital swasta untuk membantu jururawat-jururawat ini untuk mendapat pekerjaan, dan adakah kerajaan bersedia untuk menghantar pulang jururawat-jururawat yang sedang bekerja di sektor swasta atau awam ini pulang untuk diisi oleh graduan-graduan tempatan yang masih belum bekerja? Minta penjelasan. Sebenarnya Tuan Datuk Yang Dipertua, keresahan Yang Berhormat juga menjadi keresahan saya.
Tetapi oleh kerana ini ialah di bawah Kementerian Kesihatan, saya akan panjangkan pertanyaan yang berhormat kepada kementerian yang berkenaan. Kerana sebagai ahli parlimen, saya juga mendapat tekanan daripada jurawat yang pergi belajar, lepas itu tidak ada peluang pekerjaan dan sengaja bekerja di tempat yang tidak sesuai dengan apa yang mereka belajar. Jadi yang berhormat, insyaAllah dalam mesyuarat kabinet pada hari Jumaat ini juga, benda ini akan dibawa kesekian kalinya. Terima kasih. Ya, Muhammad Sepang. Terima kasih. Tuan Ketua, terima kasih kepada Menteri. Saya ingin bertanyakan soalan tambahan sebab soalan ini berkaitan dengan ada kaitan dengan beasiswa. Soalan saya, adakah pihak kerajaan bersedia untuk menjunjung artikel 153 Perlembagaan Malaysia yang secara jelas memperuntukkan bahawa yang di-Pertuan Agong, saya bacakan, walau apa-apa pun dalam perlembagaan yang di-Tuan Agong hendaklah menjalankan fungsinya di bawah perlembagaan ini dan undang-undang persekutuan mengikut apa cara yang perlu untuk melindungi kedudukan istimewa orang Melayu dan juga kedudukan anak negeri mana-mana negeri Sabah dan Sarawak untuk memastikan antaranya beasiswa. Jadi kalau kita lihat, memang ada satu jaminan dalam perlembagaan bahawa hak istimewa orang Melayu ni antaranya adalah beasiswa. Jadi persoalan saya, kenapakah dalam keadaan adanya peruntukan yang jelas yang apa dipanggil dalam artikel 23 ni adalah dipanggil indigenous elements. Di samping kedudukan raja Melayu, Islam sebagai agama persekutuan, bahasa Melayu dan juga kedudukan 153 ini adalah satu social contract dan mana dalam perkataan rakyat kita telah bersetuju empat perkara ini tidak akan dikompromi. Jadi kenapakah UMNO sebagai parti yang bertunjangan Melayu tidak mempertahankan hak Melayu dalam perlembagaan? Sila jawab. Terima kasih. Dato' Yang di-Pertua, tadi persoalan ialah berhubung dengan kad siswa Satu Malaysia. Kemudian saya beritahu bahawa Kementerian Kesihatan dan juga Kementerian Pendidikan terlibat secara langsung mengenai beasiswa bagi jururawat dan juga bidang sains. Berhubung dengan kenyataan yang berhormat tadi, saya jawapan tu ada nombor lain, nombor berpuluh-puluh di belakang tu. Ada dipamerkan di situ sebab hari ini ada empat soalan mengenai JPA, iaitu beasiswa yang telah kita bagi. Pada umumnya, saya nak bagi tahu bahawa beasiswa yang dikeluarkan ialah berdasarkan persentase seperti berikut, iaitu 77% bumi putera dan 23% bukan bumi putera. Dia terjadi dengan begitu cukup unik yang kita kira balik berkali-kali, iaitu penduduk Malaysia terdiri daripada 77% bumi putera dan 23% bukan bumi putera. Jadi beasiswa pun demikian rupa. Cuma persoalan yang berhormat tadi, UMNO tidak mempertahan perlembagaan. Jadi bagus juga soalan tersebut bahawa UMNO mempertahankan perlembagaan. Tapi yang menumpang kepada perjuangan UMNO ni ialah puak-puak tuan-tuan. Contohnya macam Pokok Sena. Selalu kalau jumpa kita, hidup Melayu, hidup Melayu. Mempermain-mainkan usaha UMNO untuk mempertahankan bumi putera. Tapi bila sampai tentang kemudahan, keberuntungan, Yang Berhormat bangun mengumumkan bahawa UMNO tidak mempertahankan perlembagaan. Kenapa PAS, orang-orang Islam, orang-orang Melayu dalam PAS tak mempertahankan perlembagaan? Bagitahu kepada DAP dan juga PKR, Yang Berhormat harus mempertahankan perlembagaan. Tetapi bila kita, bila sampai tentang perkara ini, Yang Berhormat menyebut bahawa UMNO tak mempertahankan perlembagaan. UMNO tetap mempertahankan perlembagaan, tetapi keberuntungan hasilannya orang PAS menumpang bersama. Contohnya BRIM, orang PAS ada depan untuk mengambil BRIM. Sejumput Yang Berhormat Puan Elis Lau Kiong Ying. Ini macam Cuk Bomo menurun. Terima kasih Tuan Speaker. Orang tanya lain. Soalan lanang, soalan enam. Ya, sila Yang Berhormat Menteri.
Terima kasih Tuan Yang Dipertua, Datuk Yang Dipertua. Sebelum saya menjawab soalan ini, izinkan saya untuk mengalu-alukan kehadiran pelajar Sekolah Menengah Paduka Tuan dalam Parlimen Sekijang di Dewan Yang Mulia ini. Datuk Yang Dipertua, saya mohon izin untuk menjawab pertanyaan Yang Berhormat Lanang pada 19 Mac 2014 bersekali dengan pertanyaan Yang Berhormat Kangar pada 24 Mac 2014 dan Yang Berhormat Rompin pada 2 April 2014 kerana pertanyaan-pertanyaan tersebut saling berkait. Ya, sila Yang Mat. Datuk Yang Dipertua, Kementerian Pemuda Wanita, Keluarga dan Masyarakat sentiasa memberikan perhatian yang khusus kepada kesejahteraan ibu tunggal. Dalam hal ini, Kementerian menyediakan bantuan dan dana kepada golongan ibu tunggal seperti berikut. Pertamanya, skim bantuan kanak-kanak. Kementerian menerusi Jabatan Kebajikan Masyarakat memberi bantuan kewangan di bawah skim bantuan kanak-kanak bagi memastikan kebajikan dan pendidikan anak-anak ibu tunggal terpelihara. Pada tahun 2012, sebanyak 121.26 juta telah disalurkan kepada sejumlah 41,179 orang ibu tunggal di seluruh negara untuk menampung keperluan sara hidup anak mereka. Bagi tahun 2013, iaitu hingga bulan November, seramai 44,027 orang ibu tunggal telah mendapat bantuan ini melibatkan peruntukan sebanyak 126.41 juta. Yang kedua, bantuan am. Kementerian juga menyalurkan bantuan kewangan kepada keluarga ibu tunggal miskin menerusi skim bantuan am. Bagi tahun 2012, banyak 20,099 keluarga ibu tunggal miskin telah menerima bantuan yang melibatkan peruntukan berjumlah 41.2 juta. Untuk tahun 2013 pula, iaitu hingga bulan November, sejumlah 40.05 juta telah disalurkan kepada 17,834 keluarga ibu tunggal miskin di seluruh negara. Yang ketiga, bantuan geran pelancaran. Kementerian memberi bantuan geran pelancaran kepada penerima bantuan JKM dalam kalangan ibu tunggal bagi mereka memulakan projek ataupun aktiviti ekonomi agar mereka dapat berdikari dan seterusnya keluar daripada kemiskinan. Geran pelancaran ini diberikan secara one-off, iaitu sebanyak RM2,700 bagi setiap penerima. Bagi tahun 2012, sejumlah RM779,936 telah disalurkan kepada 312 orang ibu tunggal sebagai modal permulaan untuk mulakan perniagaan. Bagi tahun 2013 hingga November, 123 orang ibu tunggal telah menerima geran pelancaran melibatkan peruntukan sebanyak RM297,069. Selain itu, Kementerian juga menjalankan program untuk mengupayakan sosioekonomi bagi membantu ibu tunggal seperti berikut. Satu, program inkubator kemahiran ibu tunggal ataupun IKIP. Program ini di bawah inisiatif ini kita menyediakan program meningkatkan kemahiran dan pengetahuan terutama dalam bidang keusahawanan. Selain latihan kemahiran, para peserta turut diberikan pendedahan kepada kemahiran soft skill seperti komunikasi, keterampilan dan asas keusahawanan sebagai persediaan untuk mereka mulakan perniagaan sendiri. Sejak dimulakan pada tahun 2008 hingga tahun lalu, seramai 4,011 orang ibu tunggal telah menyertai program IKID di seluruh negara. Pemantauan yang kita jalankan daripada tahun 2010 hingga 31 Disember tahun lalu, seramai 2,074 orang ibu tunggal telah berjaya meningkatkan pendapatan mereka sebanyak 50% daripada pendapatan asal. Yang keduanya, program Jari Bistari. Ini membekalkan peserta dengan pengetahuan dan kemahiran dalam bidang jahitan atau kerap tangan yang boleh dikomersialkan. Sejak program ini diperkenalkan pada tahun 2008 hingga Disember tahun lalu, seramai 49,987 orang wanita termasuklah ibu tunggal telah menyertai program ini. Yang ketiganya, kerap kreatif. Program ini menyediakan latihan kemahiran khusus dalam bidang kerap tangan kepada wanita yang berpendapatan rendah termasuklah juga ibu tunggal menerima manfaatnya. Yang keempat adalah program Satu Azam. Program ini ditawarkan kepada golongan wanita untuk menceburi perusahaan kecil dan mikro dalam usaha meningkatkan pendapatan keluarga mereka. Secara khususnya, program Satu Azam Niaga yang diselaraskan oleh Kementerian
telah memberi manfaat kepada seramai 2,451 orang ibu tunggal bagi tempoh 2011 hinggalah 2013. Yang keempatnya, yang kelima ialah kad diskaun skuad pengguna. Kad ini membolehkan pengguna menerima potongan harga hingga 50% bagi pembelian barang keperluan di 2,170 premis perniagaan di seluruh negara termasuklah kadar rakyat satu Malaysia. Inisiatif ini dapat meringankanlah beban golongan tersebut. Dari bulan Januari hingga Disember 2013, ramai 24,497 orang ibu tunggal telah menerima kad diskaun skuad pengguna. Ibu tunggal yang ingin memohon kad diskaun ini perlu berdaftar dengan mana-mana persatuan ibu tunggal yang berdaftar di seluruh negara. Selain daripada itu, kementerian juga menyediakan perkhidmatan sokongan dalam bentuk khidmat nasihat untuk meningkatkan jati diri ibu tunggal. Antaranya adalah program transformasi minda perusahaan wanita, You Boleh, seminar literasi undang-undang, seminar menangani keganasan terhadap wanita, bengkel keselamatan, program pengurusan emosi, program respek wanita dan juga perkhidmatan kaunseling. Datuk Yang di-Pertua, berhubung cadangan pelaksanaan skim insuran untuk ibu tunggal, bajet 2014 turut meliputi pemberian caruman insuran takaful berkelompok rakyat satu Malaysia ataupun iBRIM yang bernilai RM50 kepada semua penerima isi rumah BRIM. Sebahagian besar penerima bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat termasuk ibu tunggal yang berpendapatan di bawah RM4,000 sebulan turut menerima iBRIM. Terima kasih. Yang Amat Lanang. Terima kasih Tuan Speaker. Tuan Yang di-Pertua, saya dimaklumkan bahawa skim insurans ibu tunggal yang diumumkan oleh Perdana Menteri sebelum Pilihan Raya Umum ke-13 tidak akan dilaksanakan kerana BRIM 3.0 sudah ada insurans takaful. Akan tetapi, saya difahamkan bahawa rakyat yang menerima bantuan Jabatan Kebajikan Masyarakat tidak layak menerima BRIM. Saya ingin minta penjelasan daripada Timbalan Menteri tentang isu ini sama ada klien JKM masih dapat memohon BRIM atau tidak. Saya juga menerima aduan bahawa ibu tunggal yang bukan klien JKM yang menerima BRIM dikategorikan sebagai BRIM kategori bujang, iaitu hanya menerima Ringgit Malaysia 300. Setahu saya, penerima BRIM kategori bujang tidak layak menerima insurans takaful. Apakah rancangan kerajaan untuk menyelesaikan isu tersebut? Jika skim insurans ibu tunggal tidak akan dilaksanakan, saya bercadang supaya ibu tunggal diberi insurans takaful secara automatik supaya masa depan keluarga ibu tunggal lebih terjamin. Apakah pandangan Timbalan Menteri? Terima kasih. Terima kasih, Lanang, yang selalu prihatin terhadap masalah ataupun isu ibu tunggal ni. Itu Yang di-Pertua, seperti mana telah saya jawab tadi dalam dalam soalan ni, bahawa memang sebagian besar daripada penerima daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat termasuk ibu tunggal yang berpendapatan di bawah RM4,000 sebulan menerima iBRIM. Ya, termasuklah insuran tadi itu. Nah, tidak terkecuali. Nah, ini kalau ada yang berhormat, ada maklumat yang ada penerima bantuan JKM tidak menerima BRIM ini, tolong maklumkan kepada kita supaya kita boleh siasat perkara ini. Ya? Okay. Terima kasih. Yang Amat Parit Selong. Terima kasih Datuk Seri Yang di-Pertua. Soalan saya juga nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri yang memberi satu jawapan yang begitu komprehensif mengenai apa bantuan yang telah diberikan oleh pihak kementerian. Jadinya soalan tambahan saya adalah selain daripada bantuan-bantuan yang telah dinyatakan oleh Yang Berhormat Menteri tadi, saya juga nak tahu apakah langkah-langkah yang telah diambil oleh kementerian dalam usaha untuk membantu mendaftarkan golongan ibu-ibu tunggal miskin ini, terutamanya di kawasan luar bandar dan pendalaman, mengambil kira kekangan pegawai di peringkat daerah seperti pegawai JKM di peringkat daerah yang kekurangan kaki tangan itu. Dan selain daripada itu juga, saya juga mohon daripada Yang Berhormat Menteri untuk menyatakan daripada langkah-langkah yang telah dinyatakan tadi,
apakah lagi yang telah dibuat oleh kementerian untuk membantu ibu-ibu tunggal ini yang tidak berupaya, bukan kerana dia sengaja, tetapi dia tidak boleh untuk keluar mencari pekerjaan disebabkan mereka perlu menjaga anak-anak mereka di rumah. Jadi apakah jenis bantuan yang boleh diberikan oleh pihak kementerian kepada ibu tunggal ini? Terima kasih. Terima kasih Adinda sayang daripada Parit Sulong. Parit Sulong. kita tak payah stres lah dalam dewan ni. Terima kasih di atas soalan tadi. Memang kementerian kita amat prihatin tentang nasib kumpulan sasar kita, termasuklah ibu tunggal kita. Walaupun terdapat masalah kekangan daripada segi pegawai dan kaki tangan kita yang kurang mencukupi untuk kita reach out kepada kumpulan-kumpulan ini, tetapi kita telah mendapatkan khidmat daripada persatuan-persatuan ibu tunggal kita di seluruh negara, di mana kita telah meminta persatuan-persatuan ibu tunggal ini supaya mendaftarkan ibu-ibu tunggal kita yang ada di seluruh negara, dan dengan cara ini kita dapat membantu mereka melalui berbagai program di bawah kementerian kita dengan kerjasama persatuan-persatuan ibu tunggal. Karena kalau kita bekerja bersendirian, tentu kita tidak akan dapat mencapai matlamat kita. Jadi kita telah melalui mereka inilah kita dapat sebenarnya reach out kepada ibu tunggal kita. Dan program yang telah saya sebutkan tadi, yaitu kad diskaun pengguna itu juga, kita menggunakan ataupun kita bekerjasama dengan persatuan ibu tunggal kita supaya mereka membawa ibu tunggal ini mengisi borang-borang permohonan mereka antar kepada kementerian kita, dan kita akan kemukakan kepada KPDNKK dan seterusnya kita akan sampaikan. Semuanya akan diluruskan untuk ibu tunggal kita. Selain pada itu, kita juga ada sekarang ini di bawah kementerian kita, kita ada program yang dipanggil kumpulan wanita perwani satu Malaysia. Melalui kumpulan perwani yang kita sasarkan, kita akan menubuhkan 100,000 kumpulan seluruh negara dalam tempoh 3 tahun ini. Di situ juga cara kita reach out kepada ibu tunggal kita. Kita juga meminta mereka untuk mewujudkan kumpulan-kumpulan perwani mereka di seluruh kawasan, di seluruh kawasan parlimen. Jadi yang berhormat yang ada di sini boleh juga membantu kita ya melalui perwani ini untuk kita dapat reach out kepada ibu tunggal kita dan mengenal pasti apakah permasalahan-permasalahan mereka yang masih lagi belum dapat kita tangani dengan sebaik mungkin. Kita tidak mengatakan bahawa semua, biarpun banyak program yang telah kita laksanakan, kita tidak mengatakan bahawa semua program ini mencapai kejayaan 100%. Mesti juga ada kekurangan-kekurangan, dan kita minta supaya yang berhormat juga membantu kita dalam pelaksanaan, kita membantu kumpulan sasar kita ini. Selain daripada itu, untuk ibu tunggal yang tidak dapat keluar daripada rumah, kita juga ada program yang dipanggil Flexi Work Life. Yang ini kita bekerjasama dengan syarikat-syarikat yang telah pun bersetuju untuk mengadakan program Flexi Work Life ni, dan syarikat-syarikat ini, senarai syarikat yang mengiklankan peluang pekerjaan ini banyak. Saya ada di sini senarainya, terdapat 39 syarikat di mana mereka ini dapat memberikan peluang pekerjaan kepada wanita, termasuklah ibu tunggal yang tidak dapat keluar daripada rumah tapi boleh bekerja daripada rumah. Syarikat-syarikat ini banyak kalau saya bacakan, tapi saya boleh berikan nanti kepada yang berhormat secara bertulis. Antara lainnya ialah Discovery Planet Enterprise, Educare Consultancy, Exxon Mobil Business Support, Frost & Sullivan Malaysia, General Electric Power, Ericsson Assessment, IBM Malaysia, dan lain-lain lagi. Jadi ini satu lagi program yang telah diperkenalkan oleh kementerian. Kita bekerjasama dengan syarikat-syarikat ini untuk membantu ibu tunggal kita. Dalam masa yang sama juga ada program lagi. Jika wanita kita ini, ibu tunggal kita ini, ingin berniaga menggunakan internet daripada rumah, tidak perlu keluar, maka ada program di bawah SKMM, iaitu Jembo Get Business Online, di mana mereka boleh mengiklankan
perniagaan mereka ataupun produk-produk mereka online. Dan ini mereka juga mendapat sumbangan ataupun bantuan daripada SKMM melalui program Get Business Online ini, iaitu mula dulu 1,000, sekarang saya dipahamkan sudah capai 3,000 untuk mereka mengadakan bisnes mereka ataupun perniagaan mereka daripada rumah, tak payah keluar daripada rumah. Inilah antara cara-cara kita membantu kumpulan sasa kita ini. Terima kasih. Sejemput Tuan Muhammad, Puan Rubia binti Haji Wang. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Soalan saya nombor 7. Ya, sila Yang Menteri. Datuk Yang Dipertua, untuk makluman Ali Yang Berhormat, Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar melalui Jabatan Pengairan dan Saliran Malaysia JPS telah siap menjalankan kajian Stormwater Management and Drainage Master Plan Study for Kuching City and Kota Samarahan pada bulan Oktober 2010. Laporan kajian tersebut telah pun dikemukakan kepada Kerajaan Negeri Sarawak pada 19 November 2010. Untuk makluman ahli yang berhormat juga, JPS telah memohon peruntukan bagi projek reka bentuk terperinci saliran mesra alam Bandar Kuching dan Kota Samarahan sebanyak RM4 juta di bawah Rolling Plan kedua 2012-2013 Rancangan Malaysia ke-10 daripada Unit Perancangan Ekonomi Jabatan Perdana Menteri. Walau bagaimanapun, permohonan peruntukan tersebut belum diluluskan. Sekian, terima kasih. Yang Amat Kota Samarahan. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Terima kasih kepada Timbalan Menteri atas jawapan. Soalan tambahan saya, terima kasih juga saya ucapkan kepada kerajaan kerana telah meluluskan program ataupun projek tebatan banjir untuk Kota Samarahan dan juga Bandar Kuching yang akan dilaksanakan pada rancangan Malaysia yang ke-11. Namun begitu, bila kita melihat kelulusan ini, kita mendapati spot ataupun tempat Bandar Kota Samarahan tidak termasuk dalam program ataupun dalam plan tebatan banjir berkenaan. Dan apa yang menjadi masalah kepada kita, isu pengairan dan saliran di Bandar Kota Samarahan menjadi isu utama pada masa ini, memandangkan hujan satu jam pun banyak kawasan-kawasan yang dilimpahi oleh air. Oleh itu, saya ingin nak bertanya kepada Kementerian Alam Sekitar, khasnya Jabatan Pengairan dan Saliran, adakah usaha ataupun adakah plan yang dibuat untuk Kota Samarahan, khasnya untuk menambah baik plan pengairan dan saliran di Bandar Kota Samarahan, memandangkan plan pengairan dan saliran untuk Kota Samarahan saya rasa dah ketinggalan lebih 20 tahun yang lepas diluluskan, dirancang dan dilaksana. Dan kita dah dapat melihat perubahan pembangunan di Kota Samarahan daripada kawasan pembangunan pertanian telah bertukar menjadi kawasan bandar yang dipenuhi dengan kawasan perumahan dan juga kawasan komersial. Dan apatah lagi sekarang kiat dalam pelaksanaan program pembangunan pendidikan di Bandar Kota Samarahan. Oleh itu, saya juga mohon komitmen daripada kerajaan, berapakah kos ataupun berapakah peruntukan yang telah diberikan pada tahun lepas untuk program-program pembersihan sungai, program-program penambahbaikan
outlet-outlet ataupun saluran-saluran air ada di Kota Semarahan. Terima kasih. Terima kasih Yang Muhammad atas soalan tambahan itu. Saya memangnya sangat prihatin kepada Yang Muhammad kena menyentuh perkara ini di Kota Semarahan, sebab kawasan Yang Muhammad adalah berhampiran dengan kawasan saya sendiri juga. Jika pengairan dan saliran di kawasan saya tidak juga dibuat ataupun dilaksanakan, maka berlakulah apa yang dikatakan banjir kilat di kawasan kita berdua. Seperti mana yang saya telah sebut tadi, kajian stormwater management and drainage master plan study untuk Kota Semarahan telah pun dibuat. Daripada situlah perancangan juga telah pun dibuat. Cumanya yang dipohon 4 juta ringgit itu di bawah rolling plan kedua belum lagi diluluskan. Jika ianya dilulus, semua perancangan rapi dan projek-projek yang seharusnya dilaksanakan akan dilaksanakan. Namun demikian, banyak sudah projek-projek kecil yang telah pun dilaksanakan di daerah Semarahan, seperti penambahbaikan sistem saliran Kampung Sindang daerah Semarahan pada tahun 2012 telah siap juga dibuat pada masa itu. Yang kedua, baik pula sistem saliran juga di Kampung Sindang telah pun siap pada tahun 2012. Naik taraf parit Kampung Tanjung Bundung siap pada tahun 2012. Baik pula parit Kampung Bukit Berangan siap pada tahun 2011. Proposed drainage improvement works at SK Muara Tuang Semarahan Division siap 2012. Dan construction and completion of proposed drainage improvement works at SK Muara Tuang Semarahan siap pada tahun 2013. Walaupun ada projek-projek seperti ini sudah siap dilaksanakan, namun yang kita perlukan lebih banyak lagi di dalam Kota Semarahan itu sendiri. Karena apa yang diperlukan adalah sistem peparitan ataupun master plan drainage. Itu yang amat diperlukan supaya banjir kilat tidak berlaku. Walaupun hujan tidak berapa lebat pun, banjir kilat berlaku. Ini disebabkan sistem peparitan tidak dirancangkan dengan sebaik-baiknya. Itulah kita perlu yang 4 juta ringgit ini. Kita masih pohon lagi daripada unit perancangan negeri supaya ianya akan terus dibuat. Terima kasih. Saya jumpa dengan Muhammad Ustaz Datuk Dr. Muhammad Hairuddin bin Aman Razali. Terima kasih Yang Dipertua. Soalan saya nombor 8, mengharapkan jawapan. Ya, sila Yang Menteri. Jawapan sedia ada. Terima kasih Yang Berhormat. Tuan Yang Dipertua, secara amnya reka bentuk rumah program bantuan rumah PBR di bawah skim pembangunan kesejahteraan rakyat SPKR dipelbagaikan dan disesuaikan mengikut kumpulan sasar dan lokaliti seperti berikut. Rumah sesebuah sama ada 1 bilik, 2 bilik atau 3 bilik. Rumah 1 tingkat berkembar atau semi detached. Rumah teres dan rumah panjang bagi kaum bumiputera di negeri Sabah dan di negeri Sarawak. Untuk makluman Yang Berhormat, pembinaan seunit rumah melibatkan kos sebanyak RM40,000 bagi Semenanjung Malaysia dan kos sebanyak RM50,000
bagi pembinaan di Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan. Pelaksanaan PBR adalah dibiayai dalam bentuk grant, ya, percuma kepada golongan miskin dan miskin tegar untuk projek bina baru atau membaik pulih rumah. Semua penerima bantuan tidak perlu membayar balik pembiayaan projek PBR berkenaan kepada kerajaan. Sekian, terima kasih. Ya, Kolonelus. Terima kasih, Speaker. Isu perumahan atau skim bantuan rumah ini bertujuan untuk mengurangkan kadar kemiskinan. Isu yang kita hadapi pada hari ini ialah isu paras garis kemiskinan yang melayakkan mereka mendapat bantuan. Saya melihat syarat yang diberikan sebelum ini, kalau untuk luar bandar ialah pendapatan 1,000 dan juga untuk di bandar 1,500. Dalam keadaan hari ini yang kos kehidupan makin meningkat, saya rasa kadar ini perlu dirujuk kembali. Adakah pihak kementerian berhasrat untuk menilai kembali paras garis kemiskinan tersebut? Dan juga saya nak dapatkan maklumat banyak manakah permohonan yang dah dihantar kepada kementerian dalam tempoh 2013 dan berapa yang diluluskan. Erti peratusannya kita nak tengok. Terima kasih. Ya, untuk garis panduan, kerajaan sentiasa melihat kepada keperluan sebagai review. Ini berjalan seterusnya masa. Jadi untuk maklumat yang diminta bagi tahun 2013, kalau kita melihat kepada keseluruhannya ringkasan prestasi pencapaian PBR NKRA ya, mengikut wilayah bagi tahun 2013 di Semenanjung Malaysia, penerima faedah 21,000 645, Sabah 12,430 dan di Sarawak 18,360, jumlah 55,090 yang menerima faedah. Jadi kalau kita melihat kepada pecahan prestasi peruntukan, peruntukan untuk Semenanjung Malaysia adalah yang dibelanjakan 55,233,400 ringgit. Jadi untuk Sabah 68,446,000 dan untuk Sarawak 55,572,000. 179,251,400 ringgit. Ini bagi tahun 2013 saja, di mana yang telah diminta oleh yang berhormat. Sebab program ini telah berjalan dari 2010. Kalau dari 2010 ke 13, lebih besar lagi yang berhormat jumlah yang menerima dan juga pembelanjaan yang telah dibelanjakan oleh kerajaan. Zee. Sejemput. Ah, nak soalan tambahan yang berhormat? Inilah. Baiklah, ya, kalau dibenarkan. Terima kasih. Terima kasih sekali lagi Datuk Sri Yang di-Pertua. Saya tahu banyak bantuan yang telah diberikan oleh pihak kementerian di dalam membiayai program bantuan rumah, terutamanya di kawasan luar bandar. Dan cuma soalan tambahan saya pada pihak kementerian adalah, adakah pihak kementerian melalui pejabat daerah ada membuat satu pemantauan mengenai kualiti rumah itu, ya, rumah yang disiapkan secara berterusan, dan apakah tindakan daripada pihak kementerian pula terhadap projek-projek bantuan rumah ini yang mendapat komplain ataupun mendapat mendapat respon dibina mempunyai satu kualiti rumah yang sangat rendah. Itu je soalan saya. Terima kasih. Ya, terima kasih Yang Berhormat. Di peringkat kementerian, kita memang ada unit dalam pemantauan semua projek, termasuk projek bantuan rumah juga.
Jadi kita memang ada sistem itu. Jadi untuk kita meneliti tanggungjawab ini memang terletak juga kepada pihak di peringkat negeri. Sebab kita di peringkat negeri kita ada yang kita kata pejabat cawangan negeri PCN yang boleh bekerjasama dengan agensi-agensi lain yang melaksanakan program ini. Jadi yang berhormat juga sebagai ahli focus group di peringkat daerah di kawasan berkenaan parlimen sendiri juga adalah ahli focus group yang semua mereka ini bolehlah menyampaikan kepada kementerian untuk memberi maklum balas sebab kita amat prihatin kepada masyarakat yang perlu kita beri rumah ini dan kita tak nak mereka ini diberi rumah yang kurang kualiti ataupun tidak sampai ke tahap yang sepatutnya dibina untuk mereka. Sekian, terima kasih. Sejemput yang berhormat Datu Jumat bin Idris. Terima kasih Yang Dipertua. Soalan saya nombor 9. Ya, sila Yang Menteri. Dia tak masuk. Okey, sekarang dah masuk. Datuk Seri Yang Dipertua, untuk makluman ahli yang berhormat, pematuhan kepada peraturan, garis panduan, pelan dan menyol yang digariskan oleh pihak berkuasa tempatan adalah penting dalam meluluskan dan melaksanakan projek-projek pembangunan seperti berikut. Pertama, pematuhan oleh pihak pemaju ke atas peraturan di dalam undang-undang kecil kerja-kerja tanah di bawah pihak berkuasa tempatan atau PBT. Kedua, setiap pembangunan yang baru juga diwajibkan mematuhi garis panduan Jabatan Pengairan dan Saliran Malaysia JPS yang terkandung dalam menyol saliran mesra alam ataupun MASMA, khususnya penyediaan Erosion and Sediment Control Plan ataupun ESCP bagi kerja-kerja tanah sebagai langkah untuk mengelakkan klodak dari memasuki sistem peparitan sedia ada dan sungai. Ketiga, pelan mitigasi bagi setiap kerja tanah perlu disediakan sebelum kerja-kerja tanah dimulakan dan pemantauan dibuat dari semasa ke semasa dengan kerjasama PBT. Dan yang kelima, pelaksanaan kajian Environmental Impact Assessment ataupun EIA dan pematuhan kepada syarat-syarat EIA perlu juga dibuat dan dijalankan. Sekian, terima kasih. Yang Amat Sepangga. Terima kasih Yang Berhormat Menteri. Di kawasan Sepanggar lebih kurang 300 ekar kawasan tadahan air bakau telah pun ditebus guna untuk tujuan pembangunan. Ini menjadikan kawasan sungai menjadi cetek. Soalan saya, apakah kementerian mempunyai peruntukan khusus untuk kerja-kerja pemeliharaan sungai? Yang kedua, apakah tindakan kementerian untuk menghalang sampah sarap keluar ke laut yang dibawa daripada sungai? Terima kasih Yang Berhormat atas soalan tambahan. Yang pertamanya, pembersihan sungai. Sememangnya kementerian memohon daripada pihak EPU untuk mendapatkan peruntukan pembersihan sungai. Itu jika ada permohonan ataupun carangan daripada pihak berkuasa tempatan daripada
sepanggar. Oleh itu, saya sarankan kepada yang Muhammad sepanggar untuk memaklum kepada pihak berkuasa tempatan di situ untuk memohon kepada kementerian supaya kementerian boleh masukkan di dalam rolling plan ataupun di dalam rancangan Malaysia ke-11. Yang kedua, sampah sarap ini adalah masalah masyarakat. Di mana-mana pun di dalam sungai, sampah sarap memang ada. Sebab ianya dibuang oleh kita di mana-mana kawasan. Kenapa perlunya kita buang sampah sarap di dalam sungai? Ini jadi masalah. Oleh itu, tanggungjawab ini adalah di bawah pihak berkuasa tempatan. Kalaulah pihak berkuasa tempatan memungut sampah sarap daripada rumah ke rumah ataupun daripada kedai-kedai komersial, bangunan komersial dan sebagainya, maka sampah sarap ini sudah tentu rakyat tidak buang ke dalam sungai. Ini juga adalah satu saranan saya agar sampah sarap ini dipungut dengan lebih kerap lagi oleh pihak berkuasa tempatan. Terima kasih. Jemput dan menghormat Tuan Tekwa. Terima kasih Dewan memberi peluang kepada Bakri tanya soalan ke-10. Ya, minta sila, Menteri Mbak. Jawab soalan. Sila Mbak Menteri. Datuk Yang di-Pertua, saya sangka soalan ini tidak naik. Datuk Yang di-Pertua, untuk makluman ahli yang berhormat, sehingga Disember 2013, terdapat 4,261 penolong pendata pemilih yang masih sah pelantikannya. Pada bulan Januari 2014, jumlah penolong pendata pemilih yang masih sah pelantikannya telah berkurangan kepada 2,219. Berhubung dengan statistik terkini bagi tahun 2014, ia tidak dapat dimaklumkan kerana pendaftaran bagi suku tahun pertama iaitu 1 Januari 2014 sehingga 31 Mac 2014 masih lagi dibuat dan dijangka diwartakan pada Mei 2014. Berdasarkan daftar pemilih tambahan suku tahun keempat tahun 2013, jumlah pemilih bagi seluruh negara adalah seramai 13,411,747 orang. Untuk maklumat ahli yang berhormat, jumlah 20 pilihan raya kecil PRK telah diadakan sejumlah 20 pilihan raya kecil ataupun PRK telah diadakan sejak tahun 2008. Dalam melaksanakan PRK, ia melibatkan perbelanjaan kewangan bagi menampung setiap kos perbelanjaan dan perkhidmatan yang digunakan untuk setiap pilihan raya kecil yang dijalankan. Ini kerana peruntukan perbelanjaan tersebut disediakan dengan mengambil kira keperluan-keperluan seperti kos latihan kepada petugas-petugas pilihan raya, bayaran lebih masa kepada para petugas, bayaran sewa, bahan-bahan makanan, bekalan bahan mentah, bekalan pejabat, pengangkutan, bayaran honorarium serta perkhidmatan iktisas dan perkhidmatan lain. Jumlah perbelanjaan bagi setiap PRK adalah tidak sama dan ialah berbeza bergantung kepada jumlah pengundi, petugas SPR, pusat mengundi, saluran mengundi dan keluasan bahagian pilihan raya keluasan bahagian pilihan raya PRK tersebut. Semua perbelanjaan yang dibuat dalam PRK adalah mematuhi segala peraturan dan tata cara kewangan yang ditetapkan oleh Kementerian Kewangan. Dalam 20 PRK ini termasuklah PRK Pematang Pau di mana calon itu berhenti untuk memberi peluang kepada calon yang lain bertanding. Ini tak termasuk kajang yang saya sebut yang sedang berlaku sekarang. Ya, setakat itulah pertanyaan-pertanyaan bagi jawab lisan. Alang-alang